السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونسعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman yuqarribuna ilayka ya Rahman amma ba'd. Sesabat tuan-tuan dan puan yang dimiliki sekian, alhamdulillah syukur pada Allah SWT kerana Allah beri kesempatan kepada kita pada malam ini untuk menyambung lagi kuliah kita mengenai surah Al Isra. Pada malam ini kita melihat ayat 73 hingga ke berapa yang sempat dengan izin Allah SWT iaitu firman Allah SWT wa ta'ala. A'udzubillahi rajim وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد سنتنا تَحْوِيلًا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا صدق الله العظيم بس هي سادية دي فإذا إسماعيل روكيا سمات ومزبير زبير شفي مرات فريق ميزان Tuan-tuan, perempuan dan hati yang dikasihkan, Alhamdulillah Syukur kepada Allah SWT kerana Allah beri kesempatan kepada kita untuk bertemu pada malam ni. Dan uh, semalam kita telah bincangkan tentang kalimah yang Allah gunakan sebagai contohnya Fatil Dan kita juga telah bincangkan perkataan-perkataan lain yang berkaitan Alhamdulillah Syukur kepada Allah SWT kerana dapat mengenali bahasa Arab yang indah ini tuan-tuan eh? Jadi kalau kita lihat dalam Tafsir Ibn Katsir pada jilid yang kelima, muka surat 372 Ayuh bagi yang memiliki tafsir kasir Kathir boleh buka Al-Biru ni Jilid kelima mengusat 372 ya jadi Allah memberitahu tentang dokongan, peneguhan, penjagaan dan perlindungannya terhadap Rasulnya Muhammad SAW dari kejahatan dan tipu daya orang-orang jahat. Selain itu Allah SWT juga adalah Rabb yang mengendalikan urusan Nabi-Nya dan menolongnya. Dia tidak menyerahkan urusannya kepada seorang pun dari makhluknya, melainkan justru dialah perlindungnya, peliharanya, penolongnya, pendukungnya, yang meninggikan lagi menangkan agamanya ke atas orang-orang yang musuhi dan menentang agamanya sama ada di belahan timur atau pembarat semoga Allah memberikan selawat dan salam yang menempah ruah ke atas Nabi nya sallallahu alaihi wasallam sampai ke hari kiamat ayat ini kata para ulama tafsir bertujuan untuk menggambarkan bagaimana pihak-pihak musyrikun yang telah pun memberikan tawaran kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam iaitu kalau ayat yang lalu menjelaskan tentang orang yang derhaka ke kepada Allah itu disifatkan sebagai orang buta di dunia dan juga akan buta sekali lagi di akhirat buta dari melihat kebenaran dan di akhirat besok akan dibutakan oleh Allah kerana tidak menggunakan akal fikirannya untuk berfikir, matanya untuk melihat, telinganya untuk mendengar pengajaran, maka di akhirat besok dia akan dibutakan. Maka golongan yang derhaka ke kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni Allah menguraikan sebahagian dari keburukan mereka itu dan mengingatkan kita bagaimana patut kita menghadapi golongan yang buta pintu hatinya itu jadi mereka menuntut agar meminta kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam meminta daripada Nabi supaya meninggalkan Al-Quran mengabaikan Al-Quran mengambil Al-Quran Al mana yang perlu saja mengambil Al-Quran pada perkara-perkara yang menyeronokkan kita lihat di wasa ini tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian ada usaha untuk menjadikan Islam ni Islam liberal kalau di setengah tempat ada dipanggil sebagai jalinan Islam liberal. Ha, mereka menggunakan dakyah. Ini bukan negara kita tuan-tuan ni -tuan. kalau kebetulan sama itu adalah persamaan yang kebetulan agaknya. Ya itulah di negara jiran mereka menggunakan perkataan rahmatan lil alamin. Padahal dalam pendekatan yang diambil itu bukan rahmatan lil alamin rahmatan lil kafirin sebenarnya. Kerana pendekatan yang diambil adalah untuk menyamakan Islam Menganggap bahawa Islam sama macam lain Pluralisme dan sebagainya Justru tidak hairanlah kalau uh, Mereka melatih anak-anak orang Islam ni Supaya jadi biasa Kalau pergi ke program di hotel boleh minum arak sekali Walaupun tak minum duduk Sama orang minum arak Kalau duduk dengan orang yang tak pakai tutup aurat Tak apa pakai tudung pun tak apa-apa Kalau orang berpeluk pun kau berpeluk juga Kalau orang mencampakkan scroll pada hari convocation Campur lelaki perempuan pun kau buat juga Inilah Islam yang ditagih oleh puhak musyrikun, munafiqun, fasiqun, fasaqah, mujrimun Di mana mereka nak Islam ni digelincirkan, dikeluarkan daripada wadahnya sedikit demi sedikit Ini yang diulas oleh uh, syahid Syed Qutub dalam tafsir fi Al-Quran Bahawa usaha untuk menjadikan Islam ini seolah-olah sama macam agama-agama uh, yang lain Padahal tuan-tuan hati dan dikasihkan Kalau kita tolak satu daripada Islam Bukan berarti daripada seratus jadi sama sembilan Kita tolak satu habis zero jawapannya tuan-tuan Tak boleh dalam bab, bab agama ini kita kompromis Dan kita telah pun bincangkan bagaimana golongan kafirin ini Datang kepada Nabi dengan berbagai bagai penawaran Ada menawarkan supaya menyembah Tuhan mereka setahun Dan menyembah Allah setahun ada yang menawarkan kepada Nabi kita salam dengan kompromis yang diberikan itu supaya Nabi kalau nak orang paling cantik dikahwinkan Nabi Nabi boleh dikahwinkan dengan orang paling cantik in in in, in, in kunta inama uh, ji tabihi malan jama'na la kamalan hatta takuna aktharana malan kalau engkau datang ni kena nak harta paling banyak kami boleh kumpulkan hartamu untuk muai Muhammad in, kunna, in kunta inama ji tabihi uh, sawatna sawatna ka'alaina hatta lana amran dunak kalau engkau datang ini kerana nak jadi pemimpin Wahai Muhammad Maka kami akan lantik engkau menjadi raja orang Arab Kami tak akan buat keputusan dengan restumu Begitulah penawaran yang diberikan kepada Nabi SAW Sampai Nabi berkata kepada pamannya Abu Talib Seandainya mereka meletakkan matahari di kananku Bulan di kiriku untuk aku meninggalkan agama ini Saya tidak akan kulakukan sama ada aku Mati Ataupun aku meneruskannya Aku tidak akan meninggalkan apa yang diperintahkan oleh di Tuhanku ini jadi golongan musyrikin ini berkehendakkan kepada Nabi supaya tergelincir daripada Nabi Islam, daripada asyaratan mustaqim. Kita telah pun uh, belajar bila Allah menyatakan ihdi nasyaratan mustaqim, syaratan mustaqim ini merupakan jarak yang paling dekat di antara dua titik kata ilmu fizik. Jarak yang paling hampir di antara dua titik. Jadi tuan-tuan dan -tuan, hati dan dikasihkan, sekalian, inilah dia usaha yang dilakukan oleh pihak musyrikun untuk uh, menggelincirkan Nabi SAW. Setengah riwayat mengatakan bahawa ayat ini turun berkaitan dengan puak Saqif Saqif ni satu golongan Arab yang duduk di daerah Taif yang telah minta kepada Nabi SAW Wahai Muhammad kami bersedia untuk menganggotai Islam, masuk Islam dengan syarat uh, dengan syarat Wahai uh, Nabi Wahai Muhammad berilah jadikanlah uh, Taif ini tanah suci yang kedua selepas Mekah dan beri pada kami kepimpinan tapi itu tidak boleh dilakukan dahulu ketika Nabi datang untuk meminta kamu menyokong Islam kamu tolak kamu baling Nabi dengan batu dan kayu kamu kumpulkan orang-orang gila dan anak-anak untuk membaling Nabi sampai doa yang telah kita pelajari Allahumma ilaika ashku dha'fi wa waqillat tahilati wa hawani ala nas ila man takiruni ila aduin malak tahu amri am ila aduin malak tahu amri am ila ba'idin yang Allah Nabi wasallam doakan itu malak tahu amri Uh, wahai Tuhan kepada siapa engkau keserahkan aku kepada musuh yang ingin menghancurkan aku ataupun orang jauh yang tidak mengetahui urusanku illam yakun bika alayya ghadun fala ubali wa rahmatuka usali asaluka bi wajhika allazi asharakta bihi dhulumat wa salaha alayhi amru dunya wal akhirah min an tunzila alayya ghadabak dalam doa nabi yang panjang itu nabi minta kepada Allah SWT untuk meridainya datang malaikat menawarkan untuk menghempapkan Ibn Ta'if dengan batu yang pernah kita bincangkan sebelum ini tapi Nabi SAW telah pun bersabda Allahumma hadi qawmi fa'innahum la ya'lamun ya, la ya wahai Tuhan berilah hidayah kepada umat ini kerana mereka tidak tahu asa asallahu Allah wa min, Allah moga Allah mengeluarkan dari tulang-tulang surubi mereka golongan yang beribadah kepada Allah SWT ini lembutnya hati Nabi kita SAW tuan -tuan. jadi bagai usaha dilakukan oleh puak Arab ini seperti contoh dalam setengah riwayat dikemukakan oleh para ulama tafsir contohnya kita lihat dalam dulur Mansur Qutubi, Tabari Al-Fakhrazi dalam Mafatihul Ghaib katakan bahawa ada riwayat yang menunjukkan bahawa penduduk Saqif ta penduduk Taif ingin meminta kepada Nabi berbagai-bagai penawaran sebagai balasan di atas sokongan mereka kepada Islam iaitu dijadikan Taif itu tanah suci umat, umat Islam yang berikutnya dan mereka diberikan kepimpinan tapi ini semua bukan pilihan Nabi ini ketetapan Allah tuan -tuan. kalau tuan-tuan ada peluang nanti nak pergi umrah boleh pergi bersama kami di Zahazan Travel kami bawa tuan-tuan pergi ke Taif ini untuk lihat sejarah jejak aa, peristiwa Nabi kita SAW diusir dan juga Nabi SAW telah pun dapat kepimpinan di sebuah kebun di situ dan datanglah seorang pembantu milik uh, Utbah dan juga Utaibah syibah ini kepada Rasulullah SAW memberi Nabi makan anggur Nabi membacakan Bismillah maka Adas yang merupakan khadam di kebun itu merasa hairan tercengang dia kerana dia mengatakan bahawa apa yang dipelajarinya di tempat asalnya Ninawa di Iraq sama dengan apa yang dikatakan Nabi Sallam maka Nabi telah bersabda di situ ada Nabi Yunus Nabi Yunus dan aku merupakan saudara Nabi-Nabi yang diutuskan oleh Allah SWT jadi puak musyrikin ini memberikan kepada Nabi kita SAW berbagai-bagai cabaran dalam dakwah dan ada pula yang um, dalam kitab kita tafsir seperti yang saya nyatakan tadi ada pula yang mengatakan bahawa nak minta nabi ini supaya mengkhususkan untuk mereka tempat yang tertentu. Tidak boleh bercampur dengan para sahabat yang yang miskin yang mana sahabat-sahabat Nabi Ridwanullahi Alayhim Ajma'in penampilan mereka itu baju mereka, bau mereka busuk tak sama macam orang-orang kaya maka orang kaya ni patut diberikan kerayaan, penghargaan Maka ini semua merupakan fitnah yang dialami oleh Nabi SAW dalam usaha untuk menegakkan Islam. Perkataan uh, dalam ayat ini tuan-tuan wa in kadu -ka la yaftinunaka. Yaftinunaka ni diambil dari perkataan al al -Fatnu. Pernah saya terang kepada tuan-tuan sebelum ni bahawa al futun para ulama berbeza pendapat tentang maksud kalimah ini. Ibn Ashur memahaminya dalam satu maksud iaitu pelakuan yang mengakibatkan gangguan dan kecemasan di hati yang sangat susah untuk dibendung Dan Nabi kita SAW ini sebagai manusia biasa yang mana Allah berikan keutamaan Allah berikan kepada baginda SAW kemuliaan, kedudukan sebagai rasulnya, utusannya tapi kadang-kadang terasa juga sedih, rasa stres di atas ujian yang berlaku cabaran-cabaran dalam dakwah itu sebab sekurang-kurangnya bila kita dalam kesukaran hidup ni tuan-tuan banyaklah ucapkan la haula wala quwwata illa billah Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalau masih lagi sukar bacalah doa yang telah kita pelajari sebelum ini. Itu doa mengalami kesahan yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajarkan. Allahumma inni abduk, ibnu abdik, ibnu amatik, nasiyati biadik, madin fiyah hukmuk, adlun fiyah kadauk. Asa'luka Allahumma bi kulis min huwalak samaita bihi nafsak. Atau anzaltahu fi kitabik, alamtahu ahdam min khalqik, atau ista'asarta bihi fi ilmi ghaibi indak. Anta ja'al quran al-Azim rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi wa ghammi ya arhamar rahimin. Doa ni maksudnya wahai Tuhan aku umpukan hamba-Mu anak pada hamba lakiMu, anak pada hamba perempuan-Mu. Ubun-ubunku berada dalam genggaman-Mu, adil segala ketapan-Mu untukku, hikmah segala keputusan-Mu untukku. Wahai Tuhan aku mohon kepada mu segala nama yang mulia yang kau miliki Sama ada kau ajar kami nama-nama itu Ataupun kau turunkan kepada hamba-hambamu yang tertentu Ataupun kau turunkan dalam kitabmu Ataupun kau simpan nama itu kerana tak layak kami untuk mengetahuinya Supaya engkau menjadikan Quran ini penyejuk mata kami memandang Penyejuk hati kami menghilangkan keresahan, kesusahan Menjadi penenang, pendamai kepada hati kami yang gelisah ini Siapa baca doa ini dijanji oleh Rasulullah SAW Akan hilang segala keserabutan dalam hatinya kegelisahan, kesulitan. Ta'lamuha fa inna haqq. Ta'lamuhu fa innahu Belajar doa ni kerana ia satu kebenaran. Nanti harap uh, Ustaz Syafiq Murad dapat masukkan doa ni. Saya dah pernah ajar doa ni rasanya. Ah uh, dia boleh masukkan ni alhamdulillah. Allahumma inni abdu ibnu abdi ibnu amatik nasiyati biadik madin fi hukmuk adrun fi qada'uk asaluka As Allahumma bi kulli ismin huwa lak nafsak atau alam tahu ahada min khalqik atau anzalta atau anzaltahu fi kitabik atau istasar tabi fi ilmi al-ghaib indak anta ja'al al-qur'an azim rabbi an qalbi wa nurasadri wa jalaha huzni wa zahaba hammi wa ghammi ha ni eh jadi siapa yang baca doa ini Allah akan pasti hilangkan kesusahan kesulitan daripada dirinya jadi kembali kepada ke Nabi kita SAW, Nabi mengalami tekanan perasaan akibat daripada perbuatan orang-orang musyrikin pada masa itu dan setengah riwayat menunjukkan bahawa Nabi menaruh harapan ke mereka. Dan ada kaitan dengan surah Abasa ketika Nabi uh, melayan golongan uh, kafirin, golongan musyrikin yang Nabi jangkakan mempunyai potensi keimanan itu sehingga Nabi tak perasan ataupun tertinggal nak meraihkan sahabat seperti Abdullah bin Umm Maktum yang miskin yang datang ke majlis Nabi, kerana Nabi mengharapkan keislaman, yang ni dah masuk Islam bila dah masuk Islam sabarlah dahulu, Nabi melayani golongan yang belum masuk Islam, yang mempunyai potensi besar pada tanggapan Nabi, dengan masuknya mereka ke dalam Islam akan beri kebaikan uh, kepada Islam jadi, tuan-tuan ni -tuan mulai keasrian, tapi Allah menegur Nabi kita wasallam sehingga turunnya surah Abasa itulah pendapat yang paling rajih yang terpilih di kalangan para ulama tafsir bahawa ia teguran mesra Allah kepada Nabi iaitulah dalam kesilapan yang berlaku bukannya satu dosa bagi seorang Nabi itu namanya Hasanatul Abrar Sayyiatul Muqarabin Hasanatul Abrar Sayyiatul Muqarabin ini istilah yang dipakai bagi menunjukkan ada orang perbuatan itu nampak macam biasa tapi bagi orang beriman tidak sesuai untuk melakukan nah, sebagai contohnya kalangan para ustaz tentulah tak sesuai untuk menghisap rokok contohnya ada setengah mengatakan menghisap rokok itu makro ya, pendapat yang paling kuat mengatakan haram Allah Alam bahkan setengah para usat kalau memakai baju t-shirt pendek pakai selojin ketat tak sesuai lah tuan-tuan tak apa kena walaupun pakaian itu mungkin dibenarkan untuk orang tertentu menutup aurat bukan ketat maksud saya nampak aurat bukan ya yang orang pakai slim fit pada hari ini mungkin tak sesuai kerana ini ada satu batasan yang dipakai oleh para ulama aslanatul abra' sayatul muqarrabin. Perkara tu nampak biasa pada orang biasa tapi tak sesuai untuk orang yang dekat dengan Allah, tak sesuai. Jadi ini ada bicaranya, ada polisinya. Maka perkara itu ditegur oleh Allah kepada Nabi bukanlah dosa, ia satu kekurangan, kesilapan. Ada benda yang lebih baik dipanggil tarku aula, meninggalkan benda yang lebih utama. Patutnya ada benda yang lebih utama yang yang dijalankan tapi tersilap buat benda yang kurang utama ada benda yang dipanggil aula ada benda yang dipanggil muhim ada dipanggil aham Ini ha, ni adalah dalam bab aulawiyat dalam Islam tuan-tuan ni -tuan boleh kalau sekalian jadi sesetengah ulama mengatakan seperti tadi ada usaha daripada golongan saqif Arab di Mekah yang menduduki kawasan Taif mereka minta supaya Nabi memberikan keutamaan pada mereka memberikan keutamaan kepada negara mereka tempat tinggal mereka mereka berjanji untuk menolong Islam tapi syarat-syarat dikenakan itu tidak boleh ditetapkan Nabi ia merupakan daripada Allah subhanahuwataala Kata Ibn Ashur seorang mufasir yang terkemuka dari utara Afrika tuan-tuan dalam tafsirnya yang terkemuka namanya Tahrir wa Tanwir itu ia menunjukkan kepada keinginan Nabi kita sebenarnya untuk mendekatkan kaum musyrikin memeluk Islam dan itulah yang mendorong baginda berfikiran demikian. Jadi untuk memenuhi permintaan beberapa musyrikin berkaitan dengan melemahkan sedikit kecaman dari kecaman terhadap mereka meminta kerelaan sebahagian sahabatnya miskin untuk tidak hadir ketika kehadiran tokoh-tokoh itu jadi Nabi SAW dalam kes ini memberikan keutamaan kepada pihak musyrikin yang Nabi sangkakan ada potensi besar untuk masuk Islam dan memberi sokongan kepada Islam di sudut keuangannya, di sudut pengaruh dan sebagainya ini istihad Nabi kalaulah istihad dalam Islam kita belajar dalam bab usul fikih sebagai contohnya iza jtahada al alimu fa asaba falahu ajrani wa iza jtahada fa falahu ajrun wahid kalau seseorang yang layak beristihad dia beristihad mengeluarkan fatwa fatwanya tepat seperti yang Allah kehendaki nabi kehendaki baginya dua pahala tapi kan dari seorang yang layak berfatwa beristihad itu dia beristihad istihadnya salah kurang tepat dia tetap dapat satu pahala itu kalau manusia biasa ini akan pula kalau Rasulullah SAW dalam kesilapan yang berlaku Tentulah dia mendapat keriduan dan keampunan daripada Allah Kata Ibn Ashur Ini pandangan Ibn Ashur yang selalu berlaku di luar kotak Pemikiran ulama-ulama tafsir yang lain ni. Eh? Saya menasihati adik-adik, sesedara, ustaz, ustaz-ustaz yang dimulik Allah sekalian Kalau kita nak mendalami tafsir, tafsir Ibn Ashur dalam tarikh tanwir ni mesti baca Dia sering bawa kepada kita pandangan yang di luar kotak Out of the box Baik, ini pendapat Ibn Ashur. Kemudian datang Allah di taftari alaina ghairah. Iaitulah agar engkau membuat yang lain secara bohong terhadap kami. Ini harapan kaum musyrikin bukan keinginan Nabi Muhammad SAW. Ya ini usul mereka untuk menjadikan Nabi akhirnya buat satu yang berbeza daripada Quran. Ha, seperti mana kalau kita nak bandingkan dalam kehidupan contohnya tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian kita dah buat satu kesalahan bapa kita buat satu ketapan di rumah kita dah buat satu kesalahan oleh sebab kita dah buat satu kesalahan kita nak protect diri kita bagi memastikan ayah ini tidak marah maka kita jadikan ibu pula sebagai batu loncatan untuk mengatakan kita silap faham arahan ayah itu kerana ibu cakap begini maka inilah tindakan golongan musyrikun mereka tidak mahu ikut ketapan daripada Allah maka mereka cuba untuk melembutkan nabi menjadikan Nabi punya ajaran itu fleksi apa lagi istilah yang digunakan bagi menepati secocok dengan hawa nafsu mereka dan syahwat hari ini yang ditegur oleh Allah SWT dan itu tidak mungkin berlaku kerana Nabi kita dipelihara oleh Allah SWT ini ada berlaku sedikit kesilapan dalam tafsir Al-Baidawi mana difahami bahawa Nabi SAW sudah hampir-hampir memenuhi usul cadangan yang dikemukakan oleh pihak musyrikun itu kerana kuatnya tipu daya mereka tetapi Allah telah melindungi dan melihara baginda hingga baginda tidak terjerumus dalam kesilapan tersebut ini pandangan Imam Al-Baydawi ulama tafsir yang terkemuka tapi apa yang salah itu tetap merupakan satu kesilapan untuk dibetulkan pandangan Al-Baydawi berbeza daripada pandangan para ulama tafsir yang lain dan pandangan jumhur ulama tafsir dalam kes ini lebih tepat untuk diikuti Apakah kesilapan yang berlaku pada tafsir Baidawi itu tuan-tuan? kita bila belajar ni kita melihat pandangan para ulama ni tidak maksum tuan-tuan ya Nabi yang salam sahaja yang maksum Nabi buat kesilapan kecil dalam agama itu tak berkaitan dengan dosa pahala itu dipanggil yang saya telah ajar tadi Targu Aula Hassanatul Abrar Sayyidatul Muqarrabin Nabi meninggalkan benda yang melakukan perkara yang kurang utama sedangkan ada benda lebih, lebih utama daripada perkara itu jadi dalam pandangan di kemuka Imam Al-Imam Al-Bayidawi Imam Al -Imam seorang tafsir yang terkemuka ini berlaku sedikit kesilapan dan pandangan jumur ulama lebih tepat dalam kes ini iaitu bila Imam Bayidawi mengatakan Nabi hampir-hampir cenderung kepada pandangan musyrikin dalam usul yang dikemukakan itu lalu Allah melihara Nabi ini tidak tepat kerana kalau kita pelajari bahasa Arab kita akan lihat bila Allah menggunakan perkataan kita kita ni maknanya hampir-hampir engkau dan kemudian Allah guna perkataan tarkanu terkandung ni kalau kita belajar bahasa Arab daripada rukun harukun Arukun. bukan ruknu eh ruknu maknanya tiang tapi kalau rukun kecenderungan iaitu belum sampai ke peringkat kecenderungan dan yang ketiga Allah menyebut perkataan qalilan qalilan ni maknanya sedikit jadi kalau kita lihat pendapat yang dikemukakan oleh kebanyakan para ulama tafsir contohnya al-Imam Qutubi al-Imam Bika'i, uh, pandangan Al-Qurtubi para ulama ulama tafsir yang unggul ni tuan-tuan mereka kemukakan bahawa perkataan laula kalau kita belajar bahasa Arab perkataan laula ni dia adalah satu perkara yang digunakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita faham iaitu lah imtina'ul wujud imtina' wujud jawab li wujud syarat bahawa perkara itu tidak berlaku kerana Allah telah beri perlindungan kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam jadi perkataan laulah ni seandainya tidak mengandungi penafian terhadap kecenderungan itu ha, Jadi menafikan satu nafi berarti kita menyatakan isbat Dipanggil nafi-nafi isbat Ini kalau kita belajar bahasa Arab lah, nafi-nafi dia jadi isbat Dua kali nafi dia jadi isbat Macam kita sebut la ilaha illallah Tiada Tuhan, melainkan Allah Jadi kita menafi kemudian kita mengisbatkan Macamlah kita kata sebagai contohnya Saya tidak sayang kepada sesiapa pun Melainkan kepada awak Jadi berarti tak ada siapa pun sayang Tapi kalau saya sayang awak Mungkin kita sayang orang-orang lain ha, Jadi ini bahasa Arab Tuan-tuan dan hati dan dikasih sekalian jadi atas dasar ini Imam Al-Biqai menjelaskan bahawa setelah firman Allah akan kita tarkanu ilaihim syai'in qalila yang berarti saya engkau hampir-hampir cenderung sedikit kepada mereka itu kerana kesukaanmu untuk mereka memberi mereka petunjuk, keinginanmu, harapanmu yang besar untuk memberi mereka manfaat. Tetapi kami meliharamu, wahai Muhammad. Sehingga engkau tidak cenderung sedikit pun, tidak sedikit, apalagi banyak. Bahkan engkau tidak mendekatinya langsung. Jadi, ayat ini yang lebih tepat untuk kita katakan Nabi tidak cenderung langsung. Nabi tidak uh, berkehendak langsung untuk beri keutamaan kepada mereka dalam kes yang berkaitan dengan permintaan-permintaan musyrikin untuk menjadikan bumi mereka tanah haram untuk bagi mereka ni ruang yang khusus untuk Nabi cuma nak mendengar daripada mereka Nabi tidak sampai ke peringkat nak dengar dan mematuhi, mengikuti apa yang mereka usulkan itu ini pandangan paling tepat oleh kebanyakan para ulama tafsir dan berlaku sedikit kesilapan dalam pandangan oleh Alimah Baridawi seperti yang saya telah jelaskan tadi kita ni bila baca pandangan para ulama' tuan-tuan Bila kita sebut kekurangan Bukanlah berarti kita condemn mereka ha. Tak ada seorang ulama' pun yang maksum tuan-tuan Ada orang dia silap faham Bila cerita sikit seorang ulama' itu ada kekurangannya Ulama' itu kurang menekankan hadis Dia melenting Ini tindakan orang jahil Apa salahnya kita ketemikan Bukan kita kurangkan kerudukan dia Kita membetulkan apa yang kurang daripada karangan dia Karangannya tetap oh, hebat segala kekurangan yang ada pada karangannya itu tidak mengurangkan kadar hebat ilmu dan juga penghargaan kita dan kasih sayang kita dan doa kita untuk orang-orang saleh seperti mereka jadi belajar kita jadi orang belajar ni kita melihat kesalahan, kesalahan orang untuk diperbaiki dan supaya tak berulang pada kita itu sebab saya mengalakkan tuan-tuan hadir kepada semua majlis ilmu para ulama para ustaz para guru jangan dibataskan seorang saja seolah-olah dia mengetahui semuanya sekali seolah dia itu menguasai semua ilmu ini satu tindakan yang rugi tuan-tuan yang mulia Allah sekalian. jadi ayat ini dari satu sudut menunjukkan betapa besarnya upaya dan tipu daya kaum musyrikin terhadap Nabi kita SAW dan dari sudut yang lain nak menunjukkan bagaimana mantapnya solidnya kukuhnya teguhnya keimanan nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika nabi menghadapi mereka sehingga tidak sedikit pun kecenderungan nabi untuk mengikuti saranan usul dan juga cadangan dari golongan musyrikin itu Memang tidak mungkin Nabi kita SAW mengalah dalam tuntunan agama hingga melebahkan sifat baginda terhadap kaum syikin seperti yang kita faham. Dan juga disebut oleh Imam lain dan tafsirnya dan tafsir lain ya, yang mana tetapi ia ya, tidak menunjukkan kecenderungan dalam erti kata untuk mengikut apa yang mereka kehendaki itu meninggalkan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu SWT jadi telah kita bincang dengan surat Al-Qalam bila Allah nyatakan فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ وَدُّ لَوْ تُلِهِنُ Janganlah kamu ikut harapan pembohong. Maka kamu akan menjadi lunak, menjadi lembut. Menjadi longgar seperti mana mereka kehendaki Kata Dr. Atiq Nabulisi Dalam hidup ini seperti yang kita dapati fitnah yang besar berlaku kepada umat Islam Bila dia nak lahirkan Islam liberal ini Bahawa pergi ke program minum arak tak mengapa Kalau ada program perkahwinan pakai baju ketat-ketat Lepas tu pakai tudung tak mengapa Bercampur gaul lelaki perempuan tak mengapa Apa lagi tuan-tuan? ha, nanti pergi haji lah buat semua sekali bersama-sama yang ni dia buat yang tu pun dia buat khala tu amalan salihan wa akhala semua benda dia buatnya kalau hari orang tak ada imam dia boleh jadi imam ke masjid tapi kalau dia pergi kenduri kahwin ada tempat karaoke dia boleh karaoke depan dengan isteri orang ini tak boleh tentu hanya boleh Allah sekalian kerana Islam ni tidak boleh kita pandang saya juzuk-juzuk ambil yang ni tinggal yang tu jika al-halal wal haram, guli wal haram. Kalau bertembung halal juga haram dalam satu keadaan, haram itu pasti akan mengalahkan yang halal. Ini kaedah tuan-tuan dimulakan. -tuan. Jadi Islam ni diambil kata si kutub dalam tafsir al-Quran, ambil keseluruhan Udkhuru fi ismi Masuklah kamu ke dalam Islam, ikut Islam itu 100%. Jangan ambil ini sikit, ambil itu sikit. Yang mana yang seronok, selari dengan hawa nafsu kamu, kamu ambil. Mana yang berlawanan hawa nafsu kamu, kamu tidak mau ambil inilah dia satu kecelakaan yang berlaku dalam kehidupan umat Islam dan mereka melihat ada benda-benda yang lebih baik untuk diserapkan ke dalam Islam sedangkan Islam itu sudah pun sempurna jadi kemudian datang ayat yang ke-75 bila Allah Ta'ala berfirman إِذَنْ لَأَذَقْنَاكَ ضِئْفَ الْحَيَاتِ وَضِئْفَ الْمَمَاتِ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ عَلَيْنَا nasira. Kalau terjadi demikian, benar-benarlah kami akan rasakan kebanyakan siksaan berlipat ganda di dunia ini dan begitu juga, siksaan berlipat ganda sudah mati dan kamu tidak akan mendapat seorang penolong pun terhadap kamu Apa uh, hukuman yang diterima oleh Nabi SAW jika baginda nyaris cenderung kepada cadangan kaum musyrikin yang bertangan dengan nilai Quran itu? Jadi ayat ini memberikan satu penegasan perkara itu tidak akan berlaku sebenarnya Ayat ini turun, kata para ulama tafsir, contohnya Imam Muttalib Syarawi menunjukkan perkara itu tidak akan berlaku sama sekali kecenderungan Nabi untuk ikut dan Allah hukum Nabi itu tidak akan berlaku kerana baginda maksum ayat ini turun untuk mengajar kita bahawa perkara itu memang perkara yang berat di sisi Allah perkara yang sangat hebat hukumannya di sisi Allah perkara itu tidak direstui oleh Allah iaitulah untuk menjuzuk-juzukkan Islam untuk ambil mana yang berkenan dan buang benda yang tidak berkenan jadi tujuan Allah datang kali ini bagi menunjukkan kepada seriusnya hukuman Allah terhadap golongan yang cenderung untuk mengambil mana dia suka, membuang mana yang dia tak suka itu. Jadi ini masukkan yang sisaan berganda kehidupan ini adalah kehadiran aneka petaka berbagai bentuk maka hukuman, ketiadaan ketenangan hidup, gagalnya harapan dan cita-cita menegakkan nilai agama serta menguatnya pengaruh orang-orang musyrikin ini adalah gambaran tahdak ada umat Islam kalau mereka mengikut apa yang dilakukan oleh musyrikin tadi kendak kaum musyrikin tadi ini selepas Nabi wafat kalau mereka cenderung untuk mengambil mana mereka suka yang mereka selera yang menepati syahwat mereka meninggalkan yang mana tak menepati kehendak mereka maka akibatnya mereka akan ditimpa kehinaan saya pernah cerita kepada tuan-tuan kata-kata Rebi'i bin Amir ketika bertemu dengan Rustum Uh, maharaja Parsi ataupun General tentera Parsi yang besar nahnu qaumun azan Allah bi Islam wa taqina Islam azal Nabi azal Allah bi kata Sina Umar Khattab radhiyallahu anhu kami adalah umat yang dimuliakan Allah dengan Islam kalau kami ambil mana yang kami berkenan meninggalkan yang kami tak berkenan kami pasti menjadi hina dihina oleh Allah Subhanahu taala jadi ramai di kalangan para ulama memahami maksud sesaan ini adalah sesaan berarti hukuman demi hukuman sebagaimana keadaan orang yang derhaka jadi bila penderhakaan itu berlaku maka Allah akan kenakan hukuman kepada umat Islam di dunia kerana meninggalkan syariat Islam dan mencampur adukkan Islam dengan yang bukan Islam untuk memenuhi selera nafsu mereka sebab itu Allah tidak menyatakan dalam ayat ini perkataan azab al-akhirah Allah tidak sebut azab al-akhirah kerana Allah menyatakan idzan la'azaqnaka dhi'fal hayat wa dhi'fal mamat kami akan kenakan kepada kamu hukuman berganda-ganda di dunia dan juga, ke, dan juga hukuman berganda-ganda dalam kematian Dan tidak disebut tentang azab al-akhirah Kerana dalam kes ini hukuman yang dikenakan kepada umat Islam itu terbatas ketika di dunia sahaja Apabila mereka mengabaikan uh, syariat Allah SWT dan mencampur adukkan perkara-perkara yang mereka nak ini adalah merupakan satu penghinaan yang Allah kenakan kepada orang Islam ketika mereka berada di dunia ini dan kita dapat lihat di dunia tuan-tuan. Dahulu umat Islam merupakan pemimpin dunia. Mereka memimpin benua India yang besar itu. Walaupun umat Islam minoriti di India, mereka pegang Islam, mereka memimpin benua India yang besar itu. Bila datang British, maka umat Islam pun dikucilkan daripada kepimpinan. Jadilah mereka orang yang ditindas begitu juga di Spain begitu juga kebanyakan negara umat Islam kadang-kadang negara umat Islam keliling kita pun mengalami pengalaman yang sama dahulu negara orang Islam, wilayah orang Islam dibuka oleh orang Islam datang penjajah British maka ditukarnya bahawa negara tersebut dibuka oleh mereka contohnya Pulau Pinang, Singapura hilang terus nama orang Islam yang pernah berada di situ untuk pengetahuan tuan-tuan, di India dahulu mereka punya ibu negara namanya Delhi tuan-tuan, Delhi Hah? Delhi. Ada tak yang nak betulkan saya? Saja tanya soalan ni tuan-tuan nak tahu eh. Dulu ibu negara kerajaan India namanya apa? Delhi. Delhi betul. Ha. Okay, saya pernah cerita pada tuan-tuan sebelum ni. Eh? Delhi. Ha Zamzuri Mu'min, Nur Anis, Anis. Ha Jamilah Hamzah. Ha Delhi. Ha ya yeah. Ustaz Syabim ulad Delhi. Ya. Yeah? Maka datang British British menukar menjadi Delhi Dan ditambahnya perkataan new kat depan tu Haa ya yeah. Baik Kita saya nak bincang perkara ni kepada tuan-tuan Dalam kuliah yang lalu agaknya Kita masuk pada ayat ke-76 A'udzubillahiminasyaitanirrojim Wa inkadu la yassafizuna kamin ardi li yukhrijuka minha Wa idza la yalbathuna khilafaka illa qalila sunnatan man qad arsalna qabla kami rusulina wala tajidu li tahwila dan sungguhnya benar-benar mereka hampir membuatmu gelisah di negeri Mekah ini untuk mengusirmu daripadanya dan kalau terjadi demikian saya peninggalanmu mereka tidak tinggal melainkan sebentar sahaja kami menetapkan demikian sebagai satu ketapan terhadap para rasul kami dan kami utus sebelum itu sebelummu dan tidak akan ada kamu dapati perubahan pada ketapan kami Ha, cuba kita lihat tafsiran Ibn Qasir pada muka surat 373. Ada yang mengatakan bahawa ayat ini turun berkaitan dengan kaum musyrikin, Quraisy. Mereka berkeinginan mengusir Nabi dari tengah-tengah mereka. Maka Allah mengancam mereka melalui ayat ini. Seandainya mereka mengusir Nabi, nescaya mereka tidak akan tinggal lama di situ setelah baginda meninggalkan Mekah. Melainkan sebentar saja. Itulah yang benar-benar terjadi. Di mana setahun setengah setelah Nabi berhijrah, keluar dari tempat mereka, maka Allah telah pun mengatur menetapkan berlakunya perang badar di antara mereka dengan umat Islam maka 70 orang di kalangan pemimpin-pemimpin besar mereka mati dibunuh mati dalam perang badar dan 70 orang lagi telah ditawan sebagai hamba sebagai tebusan peperangan jadi itu maksud bila mereka mencabar Allah usaha untuk mengusir Nabi sebaik sahaja Nabi keluar undang-undang mengatakan di sisi Allah mereka tidak akan tinggal di situ melainkan sebentar saja dan itulah yang benar-benar berlaku bila mereka berusaha untuk mengusir Nabi SAW keluar dari Mekah. Nabi benar-benar keluar, berhijrah ke Madinah, membina kekuatan, bertempur dengan mereka semula, mati. Puak-puak musyrikin yang dahulu menentang Nabi Habib Isan itu, sebentar saja tempoh, setahun setengah saja tempoh untuk mereka enjoy Mekah tanpa kelibat manusia yang dibenci itu iaitu Nabi SAW. Jadi Allah menjelaskan dalam muka 373 tuan-tuan rujuk pada tafsir Ibnu Katsir ni oleh kerana itu Allah berfirman, sunnah tamana arsalna. Ini satu ketetapan terhadap Rasul yang kami utuskan. Maksudnya demikian itu menjadi kebiasaan Allah. Terhadap orang kafir, kepada para Rasul yang menyakiti mereka, mengusir Nabi SAW, maka ditimpakan azab ke atas mereka. Seandainya Nabi SAW bukan seorang Rasul yang bawa rahmat, nasyai mereka akan ditimpa bagi sesaat di dunia yang lebih dahsyat dari sebelumnya. Oleh kerana itu Allah berfirman, وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُوَعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ Allah tidak akan mengazab satu umat itu sedangkan engkau berada bersama dengan mereka wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ayat ini menunjukkan bahawa rahmat yang dibawa oleh di Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun mereka cuba untuk membunuh, menganiaya, menzalimi umat Islam dan berusaha untuk menindas Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tapi azab tidak turun sehinggalah Allah menjadikan ketapannya berlaku perang badar barulah mereka dihancurkan. Kalaulah tidak ada sifat rahmat yang diberikan Allah kepada Nabi kita sallallahu wasallam tentulah azab itu berlaku pada mereka lebih awal dari peperangan badar sebenarnya dalam bahasa Arab kalau kita perhatikan tuan-tuan ni satu pendekatan bahasa Arab yang kita kena faham eh? wa in kadu la yastafizuna ardi li yukhrijuka minha perkataan yastafizuna ni kata para ulama tafsir tentunya al-Asfani datang perkataan fazza yang bermaksud meninggalkan tempat jadi kalau datang alif sin penambahan setiap huruf dalam satu wazan fi'il dalam bahasa Arab atau zan istifaal contohnya istafazza jadi penambahan huruf dan juga tak mengandungi makna keterpaksaan iaitu lah maksud yastafizunaka bererti untuk memaksa mu meninggalkan tempat jadi golongan musyrik ini berusaha untuk memaksa nabi meninggalkan Mekah kerana keberadaan Nabi di Mekah itu menimbulkan kesahan hati, kesempitan hati pada mereka melihat setiap hari bertambahnya penyokong dakwah Nabi SAW. Jadi istifzaz yang biasanya digunakan untuk uh, merujuk kepada satu usaha seperti menarik perasaan amarah hingga bertindak dengan terburu-buru dan menampakkan kebodohan. Itu maksudnya. Mereka nak menghalau Nabi kita salam keluar dari Mekah tapi tindakannya terburu-buru sehingga impaknya apa yang berlaku tu backfire terhadap mereka sendiri. Jadi mereka berusaha untuk maksa Nabi keluar dari kota Mekah dengan menimbulkan rasa marah pada Nabi menimbulkan rasa sulit pada Nabi menyebabkan Nabi menjadi tertekan di Mekah itu uh, mereka mengharapkan Nabi keluar pada waktu yang mereka inginkan tapi Nabi stay di Mekah itu bila tekanan memuncak kita telah pelajari Nabi hantar para sahabat yang tertekan untuk berhijrah buat kali pertama ke Ethiopia, ke Habsyah yang memiliki seorang raja yang sangat adil namanya Najasyi yang kemudian dia telah masuk Islam itu jadi baginda tetap bertahan walaupun pihak musyrik ini berusaha untuk menghalau Nabi mereka buat berbagai-bagai inisiatif untuk menghalau Nabi kita SAW tapi Nabi tetap kekal di Mekah jadi setelah Allah izinkan Nabi berhijrah barulah Nabi berhijrah dan mereka membatalkan rencana usaha untuk mengusir Nabi kita dengan menukar plan of action mereka untuk membunuh Nabi pula tapi tidak berjaya jadi memang izin ini lahir kerana pemusuhan kaum musyikin terhadap Nabi SAW tetapi program yang mereka lancarkan kempen yang mereka lancarkan untuk mengusir Nabi pada waktu yang mereka cadangkan di awal-awal berkembangnya Islam itu tidak berjaya jadi istifzaz, iaitu usaha untuk menimbulkan kebencian, kemarahan dalam hati Nabi tidak berhasil mengeluarkan Nabi dari Mekah walaupun dalam ayat ini hampir saja berlaku jadi, jadi Allah memelihara Nabi kita Wasallam daripada perancangan jahat kaum musyrikin itu menggagalkannya dan uh, akhirnya baginda menjadi lebih kuat ketika berada di Madinah sallallahu alaihi wasallam. Jadi istilah sunnatullah yang digunakan dalam ayat ini sunnata man kad arsalna qabla kami rusulina wala tajidu sunnat li sunnatina tahwila. Sunnah ni kalau kita belajar bahasa Arab kata para ulama tafsir menunjuk kepada kebiasaan. Jadi, kalau sebut sunnah Rasulillah, kebiasaan Rasulullah SAW. Sunnah para sahabat, kebiasaan para sahabat. Jadi, dalam Quran, kalau kita lihat perkataan sunnatullah dan juga yang semakna dengannya, seperti perkataan sunnatuna, perkataan al awalin, ia berulang sebanyak 13 kali, kalau kita kira. Kesemuanya berbicara tentang konteks kemasyarakatan. Jadi, perlu diingat bahawa apa yang dinamakan sebagai hukum-hukum alam ini adalah kebiasaan-kebiasaan alami oleh manusia. Dari kalau kita perhatikan kebiasaan yang dinyatakan oleh Allah ni tidak akan berubah tidak akan bertukar kerana sifatnya demikian maka dapat dinamakan sebagai hukum-hukum kemasyarakatan dan ketetapan-ketetapan Allah bila Allah telah menurunkan satu azab di satu tempat maka tempat itu tidak akan dihuni orang lagi seperti yang telah kita pelajari sebelum ini apa yang berlaku kepada Madain Salih dan Surah Hijr nanti ada kesempatan kita akan bincangkan hukuman yang dikenakan Allah kepada kaum Samud yang derhaka kepada Allah itu. Kita pergi ke Petra di Jordan. Tempat itu cantik, tarikan pelancong. Dulu tempat penginapan bangsa-bangsa hmm, tertentu tapi Allah telah pun tetapkan untuk tidak lagi dihuni oleh manusia selepas mereka ingkar perintah Allah setelah melanggar perintah Nabi-Nabi. Jadi, jadi kalau kita perhatikan dari sudut bahasa, kata para pakar bahasa yang mengkaji, bahawa ayat ini berbicara tentang salah satu daripada hukum kemasyarakatan kerana hukum-hukum tersebut belum lagi diketahui kerana itu ada yang menganggap bahawa firman Allah SWT tidak akan ada sepeninggalmu bererti mereka akan mati bila Allah kenakan hukuman di tempat yang derhaka pada perintah Rasulnya maka tempat itu akan mati tuan-tuan dimulik Allah sekalian jadi ayat ini pada hakikatnya berbicara tentang sunatullah hukum-hukum kemasyarakatan yang Allah tetapkan dan tidak akan kau dapati perubahan dalam ketetapan itu maka kalimah sepeninggalmu mereka, kamu tidak lagi tinggal bersama dengan mereka jadi uh, melainkan sebentar sahaja tidak boleh difahami sebagai kematian mereka tapi kematian sistem kemasyarakatan yang ada di situ jadi bila Nabi dah meninggalkan tempat tersebut Allah akan tukar sistem kemasyarakatan itu daripada orang yang rosak, yang kebajatan perangainya, tukar jadi Islam. Dan itulah yang berlaku. Maka setempat itu tidak akan lagi menganut fahaman lama. Bila mereka ingkar perintah Allah dan Nabi itu keluar daripada situ dan Allah kenakan hukuman tempat itu, keseluruh tem tempat itu berubah menjadi orang yang ta'an kepada Allah. Dan apa-apa yang pernah dilakukan oleh orang sebelumnya sudah hilang daripada lipatan sejarah. Jadi, Uh, tentu nak hati dan dikasih sekalian selanjutnya kalau uh, kita lihat Allah SWT menyatakan dalam firman yang lain wali kuli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa yastaqdimun setiap umat itu ada batas waktunya Ibnu Khaldun menulis dalam buku beliau bertajuk Al Muqaddimah setiap bangsa itu umurnya tak lebih pada 100 tahun satu kekuatan bangsa tersebut dan pada hari ini negara Amerika yang merasakan dirinya kuat itu sendiri pun mengetahui bahawa ajalnya dah dekat. Dia buat kajian tuan-tuan dalam majalah-majalah besar seperti ekonomis, Amerika dia buat kajian bahawa dia mengatakan bahawa bahasa English yang digunakan di Amerika ni terlalu banyak laras bahasanya berubah. Bahasa English ni bahasa daripada bangsa English. English ni kalau kita lihat dari sudut bahasa kajian apa antropologinya kaitan uh, linguistiknya mereka ni bahasa daripada bangsa apa? Anglo-Saxon eh. kan? kalau orang Perancis French kan? jadi bahasa English ni datang daripada UK datang ke Amerika maka mereka melihat bahasanya terlalu banyak rasanya telah berubah hari ni Amerika tuan-tuan mengkaji apakah bangsa yang akan bangkit selepas daripada Amerika. Mereka pun mengkaji, melihat kat situ Poland, melihat sampel daripada China, melihat sampel daripada negara-negara Barat melihat sampel daripada negara-negara macam India, mengkaji Akhirnya mereka buat satu rumusan mengatakan bahawa negara China mereka tidak akan bangkit jadi kuasa besar kerana bangsa China ni ikut kajian satu bangsa yang penuh dengan corruption. Satu bangsa yang suka mencuri hak orang, suka mengambil pattern orang lain, meniru dan sebagainya. Kajian dibuat mereka. Antara yang menarik juga dalam kajian itu menunjukkan bahawa mereka gusar bahawa ketamadunan yang dicapai oleh bangsa mereka itu akan hilang. Maka mereka cuba untuk memikirkan bahasa apakah untuk mencatat nilai-nilai kemajuan mereka cipta pada hari ini, akhirnya mereka menulis dalam bahasa Arab tuan-tuan mereka melihat bahawa bahasa Arab akan kekal lagi 100 tahun 200 tahun, 300 tahun ke hadapan larasnya tidak akan berubah sama sekali tapi kalau orang memahami bahasa Inggeris 300 tahun lalu, usahakan 300 tahun lalu 100 tahun lalu pun beza daripada bahasa Inggeris laras pada hari ini sebutan, kita sebut apa? knife eh? pisau, K-N-I-F-E pada zaman Shakespeare dulu dipanggil Nifi ha, tuan-tuan sebagai contohnya pronunciation ini adalah satu kajian yang dibuat di barat maka mereka mengatakan mereka sendiri tahu bahawa uh, kemajuan bangsa mereka sudah menuju ke penghujungnya dan dia akan berakhir tapi mereka tidak mengatakan yang akan naiklah Islam kita orang Islam yakin bahawa yuridu yuridu yudfi'u nurallahi bi afwahihim mereka cuba untuk madam cahaya Allah dan menghilangkan nama Islam itu daripada diskusi mereka tapi kita yakin selepas ini platform Islam begitu kukuh dan solid untuk Islam maju ke hadapan tuan-tuan dan puan-puan sekalian jadi balik kepada perbincangan kita kemudian masuk kepada ayat 78 dan 79 dia Allah nyatakan aqimus salat tadi dulu ke syamsi ila ghasaqil lail wa qura'an al fajr inna qura'an al fajr kana mashhuda Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa ya ba'athaka rabbuka maqaman mahmuda. sembahyang pada waktu matahari tergelincir sampai gelap malam dan dirikan pula salat subuh. Sungguhnya salat subuh itu disaksikan oleh malaikat dan pada sebahagian malam bangunlah salat tahajud sebagai satu ibadah tambahan untukmu moga-moga Rabbmu mengangkatmu ke tempat yang terpuji. Ah ha, tuan-tuan boleh lihat dalam tasbih nukasi sekali lagi pada muka 374. Allah berfirman kepada Nabi Nya Muhammad Wasallam menitahkan supaya mengerjakan salat wajib tepat pada waktunya. Akimis salat ali kisamsi. Diri kan supaya sudah matahari tergelincir Ada yang pendapat masuk selepas matahari terbenam. Demikian dikemukakan oleh Abdullah bin Mas'ud, Mujahid dan Ibn Zaid bahawa Hashim menceritakan dari Mughirah dari Syabi daripada Ibn Abbas. Duluk berarti tergelincirnya matahari kalau uh, kata Imam Mutawin Syarawi yang Syarawi yang tafsirnya perkataan duduk daripada tadlik tadlik mana mengurut jadi berarti bergeraknya matahari itu seolah-olah macam anggota yang diurut kata Syekh Muhammad Tawri Syarawi jadi ini diriwayatkan oleh Nafiq daripada Allah bin Umar diriwayatkan daripada Imam Malik dan tafsirnya daripada Az-Zuhri daripada Ibn Umar dikemukakan juga oleh Abu Barzah al-Aslami menunjukkan riwayat daripada Allah bin Mas'ud dan Mujahid ini semua bagi menyatakan inilah termaktubnya waktu semayang yang dikehendaki oleh Allah SWT dalam peristiwa Isra' dan juga Mi'raj. Jadi mula daripada dulu ki syamsi ila rasakin lail, ini ada empat waktu semayang. Tergelincir matahari dari waktu zuhur masuk ke asar, pergi ke maghrib, bawa ke isyak. Kemudian wa Quran al fajri dan bacaan Quran ketika waktu fajar. Mereka bincangkan kenapa Allah sebut perkataan wa Quran al fajri Quran ketika fajar ada banyaklah penjelasan yang dikemukakan kenapa kali tekankan bacaan Quran sedangkan dalam semayang-semayang lain pun ada bacaan Qurannya contohnya ada bacaan Al-Fatihah dalam setiap semayang dan bukan saja salat subuh yang jahriah maghrib pun jahriah isyak pun jahriah juga bacaan sejahar antara penjelasan yang dikemukakan oleh di para ulama kerana waktu subuh ni tuan-tuan waktu yang paling mencabar sekali kerana itu ditekankan membaca pada waktu fajar jadi bacaan pada waktu subuh ni disaksikan oleh para malaikat. Kerana malaikat ya ta'akabu alaikum fikum malaikatun min layli wa malaikatun min bin nahar wa yastami'una fi salati subuh wa fi salati al-'asr fa ya'ruju alladhina batu fikum wa yas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lam bikum kayfa taraktum 'ibadi fa yaqulun ataynahum wa hum salun wa taraknahum wa hum yusalun dalam hadis sahih riwayat Bukhari Muslim bahawa Nabi menyatakan akan datang kepadamu para malaikat yang mencatat ini pada dua waktu bertukar bertukar kitab malaikat syif pertama akan turun pada waktu subuh dan kemudian malaikat akan naik pada waktu pada, malaikat akan naik pada sebagian turun pada waktu subuh, sebagian naik bertemu dengan Allah SWT dan sebagian turun pada waktu asar yang lain naik pada waktu asar mana bertukar tukar kitab pada waktu itu lalu Allah akan bertanya kepada mereka apa yang dibuat oleh di hamba-hambaku sedangkan Allah lebih mengetahui tentang kelakuan mereka, perbuatan mereka, apa yang mereka amalkan. Malaikat itu akan menjawab kepada Allah, ya wahai Tuhan, mereka kami datang ketika sedang semayang, kami tinggalkan pun dalam keadaan semayang. Atainahu wa hum yusallun wa taraknahu wa hum yusallun. Kami datang kepada mereka mereka sedang salat, kami tinggalkan mereka pun kami mereka sedang salat. Maka beruntunglah orang yang menjaga salat pada waktunya. Jadi penekanan perkataan fajar semayang fajar bacaan Quran di sini kerana semayang itu sangat sukar dilakukan oleh kaum munafiqun. Kita kena usahlah tuan-tuan dengan zaman moden pada hari ini setlah jam ke gerakkan anak-anak. Kalau anak kita berada di kolej, di universiti, pun mereka suruh mereka tidur awal pada waktu malam supaya dapat menjaga semayang-semayang yang telah ditentukan oleh Allah ini dan uh, dinyatakan oleh uh, Al-Quran Al-Fajri kana semayang subuh itu disaksikan oleh para malaikat bagi menunjukkan keutamaannya kepentingannya, jangan diabaikan jangan dilambatkan dari waktunya kemudian datang ayat ke-79 wa minal fatahajad bihi na laka asa ayya ba'athaka rabuka mahmuda dan sebahagian daripada malam bangunlah tahajud sebagai satu ibadah tambahan untukmu sungguhnya semudah-mudahan Allah mengangkatmu ke tempat yang terpuji Maksud ini kata para ulama tafsir adalah khusus untuk Nabi kita sebagai satu ibadah yang difardukan iaitu untuk Nabi semayang malam kiamulail adalah satu yang merupakan satu kewajipan. Jadi bagi orang yang saleh, orang beriman di kalangan para sahabat, para sahabat fuqaha ushabah mereka menjadikan semayang tahajud ini sebagai satu ibadah yang penting walaupun tidak difardukan ke atas kita tetapi mereka menjadikannya satu sembahyang yang paling penting dalam hidup kerana Nabi telah bersabda afzal salati ba'da al-maktubat salatul lain sebaik-baik sembahyang selepas sembahyang yang fardu adalah sembahyang pada waktu malam jadi Allah menjadikan untuk Nabi kita bangun pada waktu malam sebagai satu ibadah nafilah tambahan untuk kita wajib ke atas Nabi dengan sebab itu Allah akan bangkitkan Nabi kita di tempat yang mulia jadi asa ni kalau kita belajar bahasa Arab ia merujuk kepada satu harapan. Tapi kalau ia ditetapkan oleh yang menjadikan segala-galanya iaitu Allah Subhanahu Wa Taala maka ia adalah satu ketentuan. Jadi di sini Allah telah menjadikan untuk nabi kita satu ketentuan bahawa baginda akan diberikan al-maqam al-mahmud. Bila kita mengkaji hadis-hadis apa ke maksud al-maqam al-mahmud ini? Maqam mahmud inilah merupakan asy-syafa'atul uzma. InsyaAllah nanti kita akan huraikan tentang syafaatul uzma ni tuan-tuan Iaitu kedudukan yang tertinggi yang kita doakan untuk Nabi kita Allahumma rabbaha adhihid da'wad tamah wa salatil qa'imah muhammadanil wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmud aladhi wa'altah innaka la tukhliful mi'ad jadi siapa yang berdoa untuk Nabi selepas mendengar azan dengan doa ini wajib baginya mendapat syafaat Nabi insyaAllah dan kuliah akan datang saya akan huraikan tuan-tuan lebih lanjut tentang perkara ini dan alangkah menariknya kalau kita perhatikan para sahabat radhiyallahu alaihim ajmain mereka mempunyai cita-cita yang besar dalam hidup kaitan dengan makam Mahmud ni tuan-tuan ada seorang sahabat Nabi bernama Rabi'ah Abu Firas Al-Aslami beliau ni kerjanya berkhidmat untuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam selalu berkhidmat untuk Nabi sampai dia tidur pun dekat pintu Nabi takut nanti Nabi nak sesuatu dia tak perasan ataupun dia tak dengar dia ni pada ahlu sufah oleh kerana kerajinan yang luar biasa itu Nabi berkata kepadanya Wahai Abu Firas Rabi'ah apa hajatmu kepadaku Boleh aku minta kepada Allah Maka Rabi'ah berkata kepada Rasulullah Wahai Rasulullah Saya minta kepada usaha untuk menemani Nabi masuk ke dalam syurga Kami saya menemani Minta kepada Rasulullah untuk doakan saya dapat menemani Rasulullah masuk syurga Ini the magic of thinking big yang saya cerita semalam tuan-tuan eh kita kalau minta Nabi tanya nak apa nak kereta besar, nak duit banyak, nak rumah besar, nak pangkat, nak itu, nak ini, ini semua dunia tu. Tapi Rabi'ah, sahabat Nabi yang mulia Abu Firas ni, dia berkata kepada Nabi, "Wahai Rasulullah, minta kepada Allah supaya saya dapat menemani Nabi yang untuk masuk syurga." Nabi mengatakan kepadanya, "Fa'ini Fa 'ala nafsika bi kathrati sujud." Aku akan minta kepada Allah tapi engkau sendiri kena minta, kena bersungguh-sungguh banyakkan sujud kepada Allah. Sujud dimasukkan di sini dalam hadis Muslim ini kata Imam Nawawi dan Syarah Muslim maksudnya bi solat solah banyakkan solat jadi ini ayat berkaitan dengan kepentingan solat keutamaan solat kenapa solat ni mengandungi semua rukun Islam uh, yang lima itu bagaimana besok saya akan jelaskan kepada tuan-tuan dan uh, yang terakhir saya tuan-tuan uh, saya teringat menceritakan tentang nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini satu hadis sahih riwayat Ibn Hibban bahawa sahabat yang nabi yang mulia namanya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Sahabat ini sahabat antara fuqaha ussahabah. Ini doa sini ijazah kepada tuan-tuan malam ni. Abdullah bin Mas'ud ini pun seorang khadam Rasulullah. Tapi dia lebih khusus untuk menjaga beberapa nabi, perkara untuk nabi, menjaga menjaga kayu siwak untuk nabi. Nabi perlukan kayu siwak, kayu sugi hantar Nabi perlukan air untuk uduk, diambil. Nabi keluar nak pakai na'al selipa, dia pergi bawa selipa. Dia pengkhususnya tiga perkara ni, Allah bin Mas'ud. Kata para ulama tafsir, para ulama hadis bahawa Allah bin Mas'ud ni kerjanya menjaga tiga benda Nabi. Siwak iaitu buruh gigi Nabi, kasut Nabi dan air semayang Nabi. Wuduk Nabi, waduk Nabi SAW. Ini kerja Abdullah bin Mas'ud. Dan Abdullah bin Mas'ud ni seringkali berdoa dan doanya dipuji oleh Nabi SAW. Kadang-kadang Nabi entah, eh Ha, tuan-tuan ambil doa ni pada saya nanti minta kepada uh, Syafiq Murad Ustaz Syafiq Murad untuk tuliskan ni ya? Ustaz Syafiq Sadiqin ke dengar baik doa ni Allahumma inni as'aluka imanan la yartad wa na'iman la yanfad wa murafaqata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jannatil khuld mungkin saya dah ajar doa ni saya pun tak ingat Allahumma ini as'aluka imanan la yartad wa na'iman la yanfad wa murafaqata nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi ala jannatil khuld. Ya Allah aku mohon kepadamu iman yang tidak murtad, nikmat yang tidak putus-putus dan kesempatan menemani nabimu masuki syurga yang tinggi. Masuki syurga apa tuan-tuan? Syurga Firdaus tuan-tuan. Kalau kita kat rumah ni kita beli rumah macam mana indah sekali pun kita mesti nak renovate. Kadang-kadang kita tak ada duit beli rumah terlibat dengan riba pula tuan-tuan kat dunia tuan-tuan ni beli-beli rumah jiran pula tak baik tapi ke akhirat tuan-tuan doa lah untuk menemani Nabi syurga yang paling tinggi yang disebut dalam hadis. fauqaha arshur rahman wa minha tufajjaru anharu jannah mintalah kamu kepada Allah untuk masuki syurga Firdaus syurga yang paling tinggi di atasnya merupakan arash Allah dan di bawahnya mengalir sungai-sungai daripada syurga minta doa ni tuan-tuan ni -tuan, eh? uh, kalau dah belajar doa ni Alhamdulillah kalau belum belajar Maka Abdullah bin Mas'ud bukan Abdullah bin Su'ud, Abdullah bin Mas'ud. Ha, Siti tolong betulkan uh, tulisan uh, sedagi. Eh? Allah bin Mas'ud, Mas'ud. Baik tuan, belajarlah doa ni. Insya-Allah nanti kalau tak ada saya betulkan, saya akan tuliskan untuk tuan, -tuan amalkan. Eh? Jadi Allah bin Mas'ud ni seorang sahabat Nabi yang sangat mulia yang sentiasa berdoa untuk masuk syurga bersama dengan Nabi. Besok saya ceritakan seorang lagi yang pernah minta kepada Nabi Musa untuk masuk syurga bersama dengannya dia satu satunya yang tahu di mana kubur Nabi Yusuf kerana bila Nabi Musa bersama Bani Israel nak keluar melepaskan diri dikejar oleh Fir'aun mereka terhalang tak jumpa jalan kompas tak tak berfungsi tak tahu jalan nak pergi ke Sinai macam mana maka rupa-rupanya Nabi Yusuf minta kepada anak-anaknya untuk sampaikan kepada Nabi-Nabi yang datang selepas itu dia tahu baginda tahu akan masuk ke Baitul Maqdis ke Palestin diminta supaya siapa Nabi yang membawa Bani Israel keluar daripada Mesir masuk ke Palestin membawa jasadnya. Jadi jasadnya di mana? Jasadnya tersembunyi kat satu tempat. Seorang je yang tahu di mana jasadnya. Perempuan itu bila ha, besok saya cerita dah nanti tak suspend buat tuan-tuan ni. baik setakat tu saja dulu. Terima kasih atas kehadiran tuan-tuan pada malam ni. Jangan lupa kalau tuan-tuan mempunyai kesempatan untuk uh, membeli buku anak-anak dalam musim PKP anak-anak tak pergi sekolah jangan lupa kami di Telaga Biru kami menyediakan berbagai bagai buku geografi, sejarah, math, sains metodik tambahan semua ada insyaAllah daripada tahap 1 sampai tanggal lima, daripada tanggal 1 sampai tanggal 6 uh, buku UPKK pun ada UPSR ada, PT3 ada, SPM pun ada Alhamdulillah jadi bila tuan-tuan ingat buku, ingatlah Telaga Biru jangan lupa ambillah peluang ni kalau cikgu-cikgu yang mulia, yang nak menulis kami perlukan buku Jawi sekarang kalau ada yang boleh menulis buku-buku cerita dalam tulisan Jawi selama Melayu untuk anak-anak kita boleh baca dengan baik, jangan lupa Telaga Biru saya nak bekerjasama dengan tuan-tuan ni -tuan, eh insyaAllah Guru akan memberikan tawaran yang terbaik dalam agreement kita jadi tuan-tuan setakat tu saja dulu dan malam ni saya nak kenalkan tuan pada satu buku yang menarik semalam ramai tanya saya tentang bahasa Arab kerana semalam kita belajar perkataan uh, Fatil Ketumir semalam kita belajar kan uh, jadi ini tuan-tuan ini satu kamus bahasa Arab yang sangat baik untuk tuan-tuan miliki apa namanya? Kamus Al-Munir yang mengajar kita laras bahasa uh, contextual eh, contextual ini penting eh, untuk kita belajar bahasa Arab bercakap bahasa Arab kerana belajar bahasa Arab ni yang usaha penting tapi yang pentingnya banyakkan vocabulary macam mana nak bercakap dengan orang di stesen bahasa macam mana di sekolah macam mana menggunakan ayat macam mana kalau kita kata haza amrun muhimun ini perkara penting tapi kalau kita kata haza amrun ala kadari ada kadarin kabirin min al dia jadi lain bahasa Ha, itu di bahasa Arab. maksud rajulun laki, maksud rujailun laki yang kecil yang kerdil. Eh ini kajian bahasa Arab. Tuan-tuan buku ni kamus ni, kamus Munir, macam nama tafsir Munir juga, sangat baik untuk tuan-tuan miliki. Semalam ramai tanya saya bagaimana nak saya bahasa Arab. ni antara buku yang saya cadangkan tuan-tuan miliki ya. Eh. Jadi sarannya tuan-tuan minat tuan-tuan didapatkan -tuan tuan -tuan tuan -tuan daripada nama-nama yang tertera di sini. Uh, Ustaz Safwan ada masuk kan? Magali. Uh, Ridwan Zaino puan Intan tolong masukkan nama-nama bagi yang berminat untuk dapatkan bahan-bahan ni. Ha eh, bahan-bahan ni sangat baik untuk kita belajar bahasa Arab. Alhamdulillah dengan ilmu bahasa Arab kita memahami bahasa ibadah kita kepada Allah eh. Milikilah kitab ni Kamus Produktif Al-Munir. Ah ha, Kamus Al-Munir eh yang mengajar kita lara-lara bahasa Arab, uslub, konteks penggunaan bahasa Arab yang baik untuk kita fahami dan selanjutnya bagi tuan-tuan yang minat untuk melakukan korban jangan lupa Zazan Travel ada mengendalikan korban di Syria, di Sudan dan juga di Mekah harganya berbeza-beza bagi mereka yang berkemampuan saya amat galakkan tuan-tuan untuk melibatkan korban di Damsyik walaupun harganya mahal 1,200 ekor harga seekor biri-biri kerana rakyat di Syria dalam tekanan kesempitan peperangan tidak memiliki wang pada hari ini mudah-mudahan tuan-tuan dapat bantu mereka kami akan menghantar uh, bantuan ini secepat mungkin untuk korban dan juga akikah. Dan di Mekah walaupun kita tak buat ibadah haji, tapi ibadah korban masih terus berjalan. Dan untuk orang yang susah di Mekah, alangkah ramai yang mereka ni, kalangan pendatang-pendatang termasuk saudara-saudari kita yang datang dari tanah Melayu yang telah lahir di sana dan tak peluang untuk kembali ke tanah air. Mereka dalam kesusahan. Tuan-tuan nak lakukan korban, insyaAllah kami akan sampaikan, nak lakukan akikah pun kami sampaikan insyaAllah. Eh? Jadi setakat itu saja dulu ada tuan-tuan minat boleh berhubung dengan CEO Zahzan Travel Ustaz Faiz Mukhtar. Ah uh, setakat ini saja dulu. Besok saya akan cerita kepada tuan-tuan peristiwa perempuan tua ajuz Bani Israel yang minta kepada Nabi Musa untuk menemani dia syurga dan sebagai balasan ditunjukkan di mana kubur Nabi Yusuf. Insya-Allah besok kita akan ceritakan perkara ni berkaitan dengan uh, pola berfikir orang-orang saleh yang hendakkan akhirat lebih daripada dunia dalam kaitan tentang syafaat nabi manusia ayat ke-79 pada malam ini. Esok kita lanjut lagi. Terima kasih tuan tuan, sekian ini saja dulu. Wallahu a'lam wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin wa wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa مولانا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkihha taqdiru man zakkaha antawliyuha wa mawliha bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم لا خير إلا خيرك ولا تير إلا تيرك ولا إلى غيرك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا سوق الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا سوق إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار Wassalallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Amin. Terima kasih tuan-tuan kerana kehadiran. Jangan lupa untuk share kepada teman-teman, rakan, taulan, sahabat, ahli karya, kawan-kawan sejabat. Mudah-mudahan ada manfaat padanya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.